Eh, jap, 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 jap. Korang dah solat ke? No. Haa, kita solat dulu. Sebab kita pun tak sempat nanti kalau kita main futsal dulu. Betul juga. Puan, kau dah solat tu? Haa, belum. Haa, belum? Haa? Tak. Tak, aku cakap belum tadi. Tak, aku dah solat sebenarnya. Aku sebelum aku datang sini, aku dah solat lah. Sebab aku pun macam tak nak lah dalam tempat kan. Pasal ni? Okey, kalau macam tu, aku pergi dengan Afi lah solat dulu. Haa, okey. Main futsal dulu, kan? Okey. Cantik. Nanti kita datang balik. Cun. Okay. Baik. Ha. Ha. Eh, korang. Dah solat belum? Eh, kau nak solat dah? Kau nak pelikat kan? Ah, tunggu aku jap. Aku ambil wuduk dulu. Pan, jom. Ha? Aku dah solat tadi sebelum aku datang ni. Kau solat dulu. Oh, okey. Is, jom. Ah, jom, jom, jom. Majin ni. Aku buat apa? Dik. Ya? Masuk waktu ni, Dik. Apa kata kita solat dulu? Oh, Ustaz. Saya dah solat tadi. Okey, Adik dah solat. Ya. Adik. Tak apalah, Abang. Abang solat dulu lah. Alright. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asal ni korang. Korang dah solat belum? Eh, belum. Ah, apa lagi? Jom lah solat. Jom. Jom. Pan, jom solat. Jom. Solat sekali. Tak, aku... Aku dah solat tadi. Ah, aku dah solat. Aku dah solat lah. Oh, ya. Yeah. Nah, setelah macam tu, kita masuk dulu. Okay, jom, jom, Fik. Jom. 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 Surau kat belakang ni? Surau. Surau. Ah, tak, kat atas sana ada satu. So, atas sana? Ya. Dah masuk waktu ni. Jom kita solat sekali. Tak, sebenarnya saya dah solat lah tadi. Boleh solat? Haa. Okey. Takpelah. Abang pergi dulu. Haa. Okay. Assalamualaikum. Assalam. Okey, lepas tu I tak tahu lah cakap apa kan. Sebab tiba-tiba dia macam tu. Kenapa dia macam tu? Sebab dia memang macam tu kan. Time saya tak tahu lah. Lepas tu I macam tak tahu lah dia. Eh, jap-jap. You dah solat belum? I dah solat. I solat kat surau lagi dari you. Yeah. I solat belakang imam. Haa, belakang imam. Okey, jap. Kita kat mana? Oh, haa, yang tadi. Lepas tu dia macam macam tu lah. Lepas tu dia macam ni. Hey, mana Fik ni? Lambat tu. Sekejap. Kau dah solat belum? Dah. Okey. Pan, kau dah solat belum? Dah. Weh, dah solat belum? Dah. Hey, Pan. Kau dah solat belum? Dah. Hey, Pan. Kau dah solat belum? Pan, kau dah solat belum?
Assalamualaikum.